Ya, kenapa kita kena plan untuk baca juga Quran? Sebab orang yang ada kaitan dengan Al-Quran akan dimuliakan oleh Allah. Allah Ta'ala akan sayang dekat dia, Allah Ta'ala akan muliakan dia. Dan kita tengok dalam banyak-banyak malaikat, malaikat Jibril diangkat menjadi ketua malaikat. Sebab apa? Sebab kerja dia buat turun Al-Quran. Kan? Dalam banyak-banyak Nabi, Nabi Muhammad, Nabi yang paling bongsu, tapi diangkat menjadi ketua bagi segala Nabi. Sebab apa? Sebab kerja Nabi sebarkan Al-Quran. Dalam banyak-banyak bulan, bulan Ramadan, bulan yang ke-9, tapi bulan Ramadan dikenali sebagai penghulu bagi segala bulan. Sebab apa? Bulan tu bulan turunnya Al-Quran. Ada 5 malam. Ada malam 1 Rejab, malam hari raya Aidilfitri, malam hari raya Aidil Adha. Dalam hadis kata Khamis malam Jumaat antara malam yang mulia. Tapi dalam banyak-banyak malam yang mulia tu, ada satu malam yang mengatasi semua malam tadi tu, iaitu dengan Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab inna anzalna hu fi lailatul qadr. Sesungguhnya pada malam Al-Qadar kami turunkan Al-Quran, kata Allah. Jadi apa saja yang terkait dengan Al-Quran akan dimuliakan oleh Allah. Jadi begitu juga kita. Kalau kita ni mengaitkan diri kita dengan Al-Quran, saya tak ceritalah pagi ni nak jadi macam Imam Syafi'i. Kan, 1 hari 2 kali khatam Quran. Kan, ni semua ulama hebat-hebat ni, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, masuk-masuk bulan Ramadan tutup habis kitab hadis, fokus kepada baca Quran saja. Si kita tak mau nak jadi macam mereka. Bukan tak mau, tak layak nak jadi macam mereka. Kan? Tapi sekurang-kurangnya habis-habis tak ada waktu dan ketika di dalam bulan Ramadan yang kita membaca Al-Quran, kerana Quran itulah yang akan memberi syafaat kepada kita. Kan? Kalau tu imam yang mai jadi imam di sini, malam tu dia baca 1 juz, tak salah kalau tuan-tuan pegang Quran, tuan-tuan pun ikut dia. Kan? Perhatikan bacaan dia. Fokus. Oh, hari ni ustaz nak baca surah apa ustaz? Oh, saya nak baca hari ni Ali Imran. Okey. Start ayat berapa? Ayat yang ke-15. Ha, contohnya. Okey, saya nak ikut ustaz. Dia pun ikut baca, pegang Quran tu di belakang tu, dia duduk ikut tu imam tu baca. Kan? Macam kita duduk tengok dalam TV di negara Arab, orang Arab duduk pegang Quran, ikut daripada belakang tu imam tu duduk baca. Itu antara benda yang boleh kita buat. Sebab kita nak pastikan kita ni termasuk dalam orang yang memuliakan Al-Quran, terutamanya dalam bulan Ramadan ni. Kan?